Terus nampak tu benda tu. Rupanya dia bentuk F. Nampak tak F? Kat bentuk F ni. Oh, kau kira ayam betul lah. Masuk nampak. Ya, masuk ni. Conquer. Sekarang pukul nak dekat Frozen Quarter tu. Pukul Revenge. Okay, ting, ten, ting. Saya ditembak dinding ke sekat, saya cakap. Mission failed. Nice. Mak patut dia ke atas? Dia tahu ke atas? Mana tahu dia ke atas, saya naik je. Mission accomplished. Ada spooky. Take no prisoners. Ting. Headshot. Ini gede dong. Nice. Grenade. Ramai gila. Ultra kill. Di sebelah ai ada kat car. Grand kill. Planted. Miss Blah. Revenge. Miss. Operation is a go. Fire in the hole. Parah ni buat tu kan? Eh, off game kan? Tak lah Yuka. Yuka. Barang
I put Harry. Thanks to me. A bomb is planted. Belakang. Mission accomplished. Malas tu cuy speaky. Headshot. Proceed to Alpha. Double kill. Excellent. Operation is a go. Fire in the hole. Budak tu tembus teleport sana. You tengok ni you. Tengok saya pakai. Mission accomplished. Alah, tak sempat yang guna. Nampak? Nampak? Eh, dia pun. Tahu ni. Rock and load. Kunci nak kunci. Fire in the hole. Okay, so I'm gonna get S, thank you. Dia tak tengok Airi pun, lepas tu dia Airi datang sebelah dia. Lepas tu dia kena milih, bagus. Siapa ni? Nama. Mission accomplished. Kakak. Yo, kakak, I need to. Thank Hello. Hello. Mission failed. Take no prisoners. Dalam eight. Ultra kill. Nek. Cuma. Tak ada damage. Tuh damage. Eh, dua parah. Okay. Tak boleh. Revenge. Gitu. Reloading. Rock and load. Parah. Hello. Kita ikut puma deh. Mana apa lah? Ada dua. Apa?
Ani. Grand kill. Tok dia. Revenge. Tok dia. Ai baru nak masuk lagi kan pakai ni. Mana parah tu pergi? Pergi tanam. Maaf, dengar dia cucuk. Dia cucuk, dia cucuk. Tak ada itu. Meeting-meeting sana. Sana. Tinggi tank. Nah, ini ke? Apa? Loh, kerja apa? Hah? Kerja apa? Operation is a go. Double kill. Multi kill. Wow. Lagi ya. Mission accomplished. Operation is a go. Fall back, fall back. Fire in the hole. Fire in the hole. No. Fire in the hole. Grenade. Fire in the hole. Allah, Allah. Dia mini ai. Mission failed. Rock and load. Grenade. Fire in the hole. Fire in the hole. Hey, next to you. Hmm? Huh? Fire in the hole. Ya, yeah, di. Oh. Dia pergi... Di. Haa, I lagu. Eh, balik bom kat tempat tu. Oh. Pistol. Operation is a go. Fire in the hole. Grenade. Headshot. Nice. Double kill. Mission failed. Oh! Kena berkayu. Kena berkayu. Mission failed. Try. You bagi AK ke ni? Tak. You bagi apa? Udah tu. Alah. Give me back. Babi. Dia menyelek.
Oh my god. I'm going to go. Next team. Yes. What the muka bara? The muka bara. L. Engkau. Si hey. Excellent. Kalau hari MVP. Parah. Kalah. Mission failed. Cici. Headshot. Di dekat kau. Kau masuk kat bit kita. Bodoh lah. Eh, parah. Ada kerjaan VP ni. Eh, semua DC ke? Tak. Kenapa diorang main? Dan tengok macam semua dari setempat je. Ke ai. Mission failed. Ni ai kut. Tuhan. Operation is a go. Grenade. Oh, ai ping ai wo. Excellent. Parah, aku tu 45 banggang. Jual ID lah bodoh. Kan tu tau sikit. Sekejap. Dulu. Satu hit dia. Sebab lagi dia kata. Kena kepala. Banggang lah. Lu pun. Team victorious. Alah, tak MVP. Budak tu MVP.